inner limits must be function. Ataupun dalam erti kata lain, okay, functions ni merujuk kepada lines. Lines. Garis-garisan. So, yang belah dalam ni, dia mesti akan menghasilkan lines. Ni lines. Okay. Yang sebelah luar, outer limits, are constants. Constants. So dia akan menghasilkan titik-titik ataupun koordinat ataupun points sahaja. Okay, so this is points. Ni points. Okay. So guys, macam biasa kita ada type 1, type 2. Type 1 is dy dx. Okay, type 1 ni dy dx. So bila y comes first, ni y. Ni limit untuk y. Okay. When y comes first, bermaksud garisan kita, kita punya region R tu, okay, lines kita tu, akan movement kita adalah daripada bawah ke atas. Okay, bottom to top. Okay, bottom, top. Gitu. Okay, and then untuk type 2 adalah dx dy. So, kita punya garisan inner limit tu, sekejap saya pakai warna hijau. X ni, garisan limit bawah merujuk kepada garisan belah kiri ke kanan. Left to right. Kalau tadi, kalau dy, limit bawah garisan bawah, limit atas garisan atas. Ini maksud saya, limit bawah G1X dengan limit atas G2X. Itu. Tapi kalau untuk dx dy, from left to right, left to right. So, ini adalah garisan kiri, lines, sempadan belah kiri, lines tu. Ini sempadan belah kanan. So, from left to right. Okay. Sekejap, kan confuse pula benda ni duduk macam gini. Dekat-dekat benda ni dia buat ni points dengan line sebelah-sebelah ni. Partial. Itu lines. Points sebelah dia. Sini. Okay. So that's in general. Alright. Dalam case non-rectangular region ni guys, you cannot simply switch the order of integration. Maksudnya you tak boleh just tukar position yang function duduk belah luar jadi outer limit, yang constant duduk belah dalam. Salah. You tak boleh buat macam tu. Okay. Dia ada cara dia. Nama dia reverse order integration. Nanti saya akan ajar secara detail lah. So now let's take a look at exercise 4.3. Kita fahamkan dulu kaedah nak melukis region dy dx dan dx dy ni. Exercise 4.3. Guys, you nak makan biskut raya sambil dengan lecture ni pun boleh. Saya tak marah. Okay, saya tahu you all masih lagi mood raya. Tak apa, saya bagi. Makanlah biskut raya, kek ke apa, whatsoever, ketupat rendang, semua tu. Yang penting fokus dalam kelas ni supaya you faham step-step dia. Okay, soalan exercise 4.3, we need to sketch the region. Dia suruh sketch region. Lepas tu evaluate the integral. Okay, let's say we do question number 1. Kita ambil yang paling simple dulu. Question 1. Okay. Guys, you dengar ke suara saya? Sebab saya hujan lebat sangat. Saya jadi macam, saya rasa macam saya bersuara tenggelam. Dengar tak? Dengar. Okay. Alright, so now, ni
Okay, always bear in mind region adalah 100% daripada limit. Okay, so kalau dia kata sketch region you kena refer pada limit. Ingat tak minggu lepas saya ajar, tengok limit, bukan tengok function kat tengah-tengah bukan tengok yang ni, bukan, tapi tengok pada limit. Itu cara sketch region, refer to limit. Okay, sketch region R, refer to limit, refer to the limits. Okay, so first step kita tengok sekarang dia type 1, dia dy dulu, y dulu. Okay, so limit y adalah from bottom to top. Okay, so range untuk limit y from x squared over 2 until x. So from here guys, ini yang saya katakan tadi ni, ini adalah lines, garisan. Limit untuk y ni dia melibatkan lines. Limit untuk x pula, x saya guna warna hijau. Dia adalah points, titik-titik sahaja. Okay? So daripada limit of y tu, we can come up with two equations. Okay, ada dua equations lah untuk y. Satunya ialah y sama dengan x kuasa 2/2. Satu lagi y sama dengan x. Okay, so daripada interval tu you can come up with two equations lah. So satu garisan y sama dengan x kuasa 2/2, satu lagi garisan lines y equals to x. Okay. Next, limit untuk x pula adalah x from 0 until 2. Like this. Okay, so kita tahulah dia point titik x sama dengan 0 dengan titik x sama dengan 2. Okay. So let us sketch the graph. So macam biasa, here should be x and the vertical line should be y-axis. So first of all, we have y equals to x squared over 2, a quadratic graph. Kan, graph quadratic. Koefisien dia 1/2, so dia macam melebar sikit lah gitu. Okay, and then dia positif, so dia senyum lah ke atas. Like this. Okay, so that is for y equals to x squared over 2. And then y equals to x adalah satu graph straight line yang akan sentuh origin. Ni. Okay. So this is y equals to x. Yang bawah ni pula adalah y equals to x squared over 2. Okay guys. So now this is our region. Okay, but before that, kita nak plot titik x sama dengan 0 dengan x sama dengan 2 ni dekat mana? Alright. So x sama dengan 0, of course lah dekat origin kan. So 0. Okay, x sama dengan 2. Macam mana kita nak tahu position x sama dengan 2 tu? So kita equatekan titik persilangan ni, kita nak tahu berapa koordinat kat sini. Betul ke x sama dengan 2 kat situ? So how do we know? Okay, by equating both of these equations. Kita kena samakan y1 samakan dengan y2. So equation yang pertama, x squared over 2 samakan dengan y equals to x. Faham tak maksud saya? Samakan kedua-dua equations tu. So, x tu bawa ke bawah, jadi x kuasa 2 bahagi x jadi x lah. So, 2 tu bawa naik atas. So, betul lah x sama dengan 2. So, here the values is 2. Okay. So, now this is the region. Dah dapat dah region ni. Okay, apa yang saya cakap tadi, garisan bawah, garisan atas tu. Okay, memandangkan dia dy dx. Okay guys, dy dx means from bottom to top. Okay, from bottom to top. So garisan bawah, bottom, top. So garisan bawah adalah limit bawah dia, y equals to x kuasa 2, bawah ke atas, macam tu. So apa garisan bawah?
Garisan bawah kita yang ni lah. Besarnya sekejap this one. Ni garisan bawah kita. Okay, y equals to x squared over 2. And then garisan atas adalah yang ni. Macam tu. Understand? Boleh faham guys? Boleh. Okay. Kenapa saya ajar garisan atas, bawah, kiri, kanan ni? Sebab nanti bila you nak reverse order, lebih mudah. You lagi senang nampak dia punya position tu. Okay. Now, so jomlah kita solvekan soalan ni. Solve tu macam biasalah guys. You all kan dah expert integration. Ni x squared over 2, yang ni y equals to x. Function kat tengah dia apa? X squared y. X squared y dy dx. Okay. So from 0 until 2, x squared becomes the constant. So kita integrate y jadi y squared over 2 lah. Substitute y equals to x dengan y equals to x squared over 2. Macam tu. So we will have 0 until 2 x squared jadi x kuasa 2 per 2 tolak x kuasa 2 jadi x kuasa 4, 2 kuasa 2 jadi 4 per 2 jadi dia 8 lah. Okay, so dx. So now you will have x kuasa 4 per 2 minus kuasa 4 jadi kuasa 6 over 8 dx. So now we will have x to the power of 5 over 10. Kan? 5 kali 2, 10. Per 5 kan? So minus x kuasa 7, 7. 7 kali 8, 56. Okay, so 0 until 2. Okay, so 32 kuasa 5, 32 per 10. Tolak 2 kuasa 7 berapa 2 kuasa 64, 64. Darab 2, 128 kan? Okay. Betul tak guys? Kalau saya salah bagi tahu. Dapat berapa ni? Cuba kira. 32 over 10 minus 128 over 56. 32 over 35. 32 over 35. Sekejap kita check betul tak jawapan saya ni. 32 over 35. Okay, betul. Yes. Question number 1, 32 over 35. Alright. Settle. Okay, so now let's take a look at question number 3. Copy. Question number 3. Okay. Now guys, dia ada dx dulu. Okay, dia dx dulu. So here. Dx, saya kecilkan tadi dx, sini 0, sini y. So kita punya limit untuk x from 0 until y. So macam biasa yang kat sini lines, dekat luar ni points, titik-titik. Okay. So from here we have two equations. Sekarang ni equation kita x lah. Satu x equals to 0, satu lagi x equals to y. Alright. So now, okay, untuk x equals to 0 guys, you have to bear in mind x equals to 0 means y exists. Okay. Kalau y equals to 0 bermaksud x exists.
Sebab kita nak garisan kan tadi kan, garisan lines. Sebab dia type 2 ni, dia dx dulu. So garisan bawah kita adalah paksi, garisan belah kiri kita sebab from left to right kan. Bila dx, ini dx dy, dia jadi from left to right. So left line, right line. So garisan kiri kita adalah y-axis sebab x equals to 0. Kalau dia kata y equals to 0, itu bermaksud x-axis. Okay, so alert lah guys. Kalau lepas ni kalau you tengok soalan, you nampak x equals to 0, itu adalah garisan paksi y. Kalau you nampak y equals to 0, bermaksud itu adalah garisan paksi x. Macam tu. Okay, next. Limit for y adalah, warna merah pula. Y adalah daripada 0 sampai pi. Ni tak ada apa, ni koordinat je lah guys. Dia bukan garisan dia just koordinat. Okay, so now jom kita plot kita punya graf ni. X dengan Y. Okay. So X equals to Y, of course lah. X equals to Y, satu garis lurus straight line macam ni kan. Macam tu. Okay. Dia touch pada origin. Alright. And then kita tahu garisan belah kiri kita adalah X equals to 0, which means that it is equivalent to Y-axis. Dia macam ni. So you dah tahu dah guys, movement you punya lines tu bergerak daripada kiri, daripada left to right. So mesti kawasan region kita antara dua garisan ni. Dia takkan ada dekat garisan bawah tiba-tiba dekat sebawah ni, tak ada. Okay, dia mesti from left to right. Okay, so garisan kiri yang ni left, and then garisan kecil sangat. Ni left line ni, and this is the right line. Okay, left to right. Okay, now nak plot titik. Titik pula untuk y equals to 0 dengan y equals to pi. So y equals to 0, titik dia kat sinilah 0. Kan 0. Jauh sangat. Ni 0. Okay, lepas tu y equals to pi, let's say pi kat sinilah. Kita dah tahu dah region kita tadi belah atas. So automatically you sambungkan je macam ni. So we know that our region should be located here. This is the region. Okay, kalau you tak alert tadi yang from left to right ni, sometimes student dalam final exam dia tersilap plot dekat bawah pula. Dia plot yang dekat ni pula. Ni. Dia consider kalau y sama dengan x, sini pun pi. So dia plot kat bawah. Salah Sebab ini limit bawah dia dah jadi lain dah. Limit belah kiri dia. So be careful guys. So bukanlah dia belah atas. Macam tu. Understand? Yes. Yeah. Okay. So we can proceed from 0 pi 0 to y cos x dx dy. So we will have 0 until pi. Y just a constant, so we can take it out. Okay, integrate cos. Dapat apa? Positive or negative sign? Positive. Positive sign. Okay, very good. Sin x. So substitute 0 and y. dy. Macam tu. Okay, so now we will have from 0 until pi y sin y. Gantikan dekat x2 sebagai y minus sin 0 dy. So sin 0 is 0. So tinggallah y sin y. Y sin y dy. Okay, so now dia adalah multiplication of two types of function. So better guna tabular method. Alright, so use tabular method. So which one to be differentiated? Y or sin y? Yang satu yang you nak differentiate ni. Sin y. Differentiate. Kan differentiate kita guna lopet. Differentiate,
Yes. So y lah. Integrate sin y. Gitu. So guna kaedah Lopet Lopet. So polynomial comes first before 3 go. Okay, so differentiate y dapat 1, differentiate 1 dapat 0. And don't forget, sebelah dia kena letak positive, negative alternately. Okay, and then integrate sin y dapat apa? Negative cos. Negative cos. Yes, very good. Negative cos. Negative cos y. Integrate negative cos dapat? Negative sin. Negative sin. Yes, negative sin y. Okay, very good. So now kita darabkan silang macam gini. So dapatlah. Terus ganti, masukkan nilai. So kita akan dapat y darab negative cos y. So negative y cos y. Minus become plus. So plus sin y. 1 darab sin y kan. So gantikan 0 dengan pi. We will have negative pi cos pi plus sin pi minus 0 plus sin 0. Sin 0 is 0 lah. Ini 0, sin pi also 0, cos pi is negative 1. So negative 1 darab dengan negative pi dapatlah pi. Macam tu. Okay, so settle. Alright, now kita tengok soalan. Okay, let's take a look at question number 6. Kita ambil yang tough sikit. Question number 6. Copy. Okay. Region R is bounded by 3 lines. Satu garisan y equals to 4 over x. Satu lagi y equals to x, and then satu lagi x equals to 4. So let us sketch the region. Ingat lagi tak graph y equals to ni rational number ni, rational function ni. Y equals to 4 over x. Dia keturunan dia positif, so it should be located in the first and third quadrant lah. Dia akan jadi macam gini kan. Rational function. Okay. Y equals to 4 over x. Macam tu. Okay, and then y equals to x. So y equals to x is a straight line. Like this. Okay. So this is y equals to x. Ni part si x, ni part si y. Okay, satu lagi x equals to 4. Macam mana nak tahu position x equals to 4 tu? Adakah dia dekat sini? Adakah dia dekat belakang? Kat mana kita, macam mana kita nak tahu? Okay, first kali guys, you kena cari dulu intersection point ni antara titik ni. Kita nak tahu benchmark kita 4 tu dekat mana, position 4 tu kan. So macam mana nak cari titik intersection ni? Macam mana cara dia guys? Samakan dengan y. Samakan dengan? Samakan y dengan y ni kan? Samakan dua Yeah. equations ni. Yes, very good. Okay, macam saya cakap tadi lah, y1 sama dengan y2. Okay, so kita samakan dia, y1 samakan dengan y2. y1 adalah 4 over x. And then y2 equals to x. So dia jadi 4 sama dengan x kuasa 2. So dia ada dua nilai lah. X equals to plus minus 2, isn't it? So kat sini 2, kat sini akan jadi negatif 2. So bila dah tahu 2 kat situ, of course lah x equals to 4 ni sebelah kanan lagi lah kan. So x equals to 4, let's say kat sini lah. Macam tu. So you buatlah garisan ni. Okay, now kat mana kita nak shade region ni? Where should we shade the region? Is it A
or B? A. The answer is A. Okay. Kalau misal kata soalan ni tambah satu lagi. X equals to 4 and then Y equals to 0. So kalau dia tambah Y equals to 0, kita tahu dah Y equals to 0 is X exists kan? Betul tak? Ini saya cakap kalau soalan tu tambah lagi, dia bounded by 4 lines. Y equals to 4 over X, Y equals to X, X equals to 4 dengan Y equals to 0. Kalau adanya Y equals to 0 ni, automatic kita kena shade region B. Ni region ni yang you kena shade. Kalau dia ada Y equals to 0 lah. Okay. Tapi dalam kes ni dia tak bagi tahu Y equals to 0. So tak ada, saya undo balik. So bila tak ada, bounded by that 3 lines sahaja, of course lah jawapannya A. So yang ni saya padam dulu. So this is the region. Okay. Now kita nak selesaikan guys. Region ni you dah tahu dah, betul dah macam ni. You nak cari integration ni, you can use either dy dx or dx dy. Either one. Okay. So sekarang ni kalau you choose dx dy, you kena decide kalau dx dy dia bergerak daripada garisan kiri ke kanan. Left to right. Okay. Kalau you pilih dy dx, garisan tu, limit untuk garisan tu bergerak daripada bawah ke atas. Okay. So now you choose. Tell me, which one easier? Dy dx or dx dy? dy dx. Dy dx or dx dy? dy. Okay, the answer is yes, dy dx lebih mudah. Sebab apa? Sebab dia bergerak daripada limit bawah ke atas. Okay, so you dah tahu dah. From bottom line, so bottom line kita yang ni. Okay, hinggalah ke line, garisan atas. Garisan, line. Okay, and then yang limit X dekat belah luar tu titik. Titik antara 2 ke 4. Kan senang kerja tu. Faham? Faham. Okay. So now, let us calculate this. Limit of Y. Okay, let's say kita use type 1. Type 1. Dia dua-dua boleh selesai guys. Cuma mana mudah, mana susah. Nanti saya akan tunjukkan kalau guna kaedah dx dy pula. Kenapa saya kata dia complicated sikit. Okay, ni type 1 kita choose dy dx. Dy dx. So limit bawah, alright. Function kita xy. You choose tadi dy dx. So dy dx. Y from limit bawah adalah equation y equals to 4 over x. So 4 over x. Until limit atas y equals to x. Garisan atas. Okay, and then titik dia from 2 to 4. Alright. Now, kalau you pakai type 2, boleh, tak ada masalah. Jawapan dia memang akan sama. Cumanya, dia sedikit complicated lah bila dx dy. Okay, let's say saya sketch balik region. Dia macam gini tadi kan. Macam ni. Okay. You ada titik 2 kat sini. And then you ada titik 4 kat luar ni. Okay. Misal kata you nak pakai dx dy. So bila dx dy, what happen guys? Region kita ni, region ni you kena bahagikan 2. Pecah dia kepada 2 bahagian. Okay. Which sekejap saya padam ni. Saya nak buat, saya highlight je lah. Supaya dia senang nampak. Region ni you kena pecah kepada 2. So ini part A, ni part B. Alright. Baru you boleh decide from left to right tadi tu. Left to right. Ni left to right.
Sebab bila dx dy, movement kita from left to right kan. Okay, so untuk part A, bila untuk part A, integration from left to right, okay, xy dx dy, sebelah kiri, x equals to what? Ni garisan sebelah kiri ni. Garisan apa tu? Y. Equal to Y equals to x kan. So bila kita jadikan dx, dia akan jadi x equals to y lah. Sebelah kiri, x equals to y. Okay, yang sebelah kanan ni, dia adalah x equals to 4. 4. Yes, very good. X equals to 4. Okay, well done. Okay, now limit of y. Limit of y you kena carilah pula. Okay, so bila you nak tahu titik dia dekat sini ni apa, dengan dekat sini ni apa benda ni, titik dia ni, ni. Okay, untuk first tu, if x equals to 2, of course lah dekat sini 2 juga, betul? Sebab x equals to y kan. So kalau yang atas tu, bila y equals to 4, x equals to 4, dia akan jadi 4 jugalah kan, sebab dia kena juga pada y equals to x ni. Faham? Okay, yang dekat bawah ni dia sama dengan apa? Function apa yang saya kena guna? Okay, itu adalah when x equals to 4. Okay, garisan yang terlibat adalah y equals to 4 over x. So, y equals to 4/4 lah. So, dia jadi 1, 1. Okay, so now untuk part A, limit point kita yang bawah adalah 2 sampai 4. Macam tu. Okay, now limit untuk part B pula, you kena tambahlah jadinya. Part B, double integration xy dx dy. Okay, now garisan kiri kita apa? Untuk region B tu. Left line. Ni left line dia. So apa equation dia? Y equals to 4 over x. Yelah, y equals to 4 over x. Tapi bila tukar jadi dx dy, x equals to? 4 over y. 4 over y. Dia terbalik lah guys. Macam tu. Itu cara reverse order. Saya sebenarnya dah ajar teknik reverse order dah ni. Okay. Lepas tu, limit sebelah kanan, garisan belah kanan, x equals to? 4. 4. Kan sama macam tadi tu. Ni. 4. Okay, so equals to 4. Alright. So now, titik, points. Bawah atas. From limit of y, from? 1 1 to 2. 1 until 2. Yes, well done. So understand guys? Yes. Yes. Konsep dx dy dan dy dx ni, jawapan dia sama. Jawapan akhir sama. Cuma mana lagi senang, mana lagi susah lah. So of course lah yang type 1 ni lebih mudah lah. Okay. So let's say kita solve guna kaedah type 1 ni. Saya copy jap. Benda boleh senang, kenapa nak susahkan diri kan? Jom kita solvekan guna ni. Alright, so now from 2 to 4, kita solvekan. X tu jadi constant, so dia duduk luar diam-diam. So integrate y becomes y squared over 2, substitute x and 4 over x dx. So we will have x kuasa 2 lah per 2 minus 4 kuasa 2, 16. 16 bagi 2 jadi 8 kan? 8 per x. X kuasa 2. Gitu. Betul? 16 per x kuasa 2 bahagi 2. Jadi 8 per x kuasa 2 lah. Alright, dx. Okay, jom kita solvekan lagi. 2, 4. Darab masuk x tu dia akan jadi x kuasa 3. X kuasa 3
per 2 tolak darab dengan X jadi 8 per X lah. Macam tu. Okay, so bila integrate X to the power of 4 4 kali 2 8 minus 8 ln X. Oops, sorry. 4 2 4 kuasa 4 berapa? 4 kuasa 2 16. Kuasa 3 64. Kuasa 4 128 ke 256? 256 25. 256 over 8. Kalau saya ada salah bagi tahu guys. Saya ni kadang-kadang careless juga. Tolak 2 kuasa 4 32 kan? 32 bahagi 8. 32 over 8 minus 8 ln 2. Macam tu. So 256 per 8 tolak 32 per 8. Yang ni 4. 256 bagi 8 dapat berapa guys? 32 salah ni. 2 kuasa 4 16 kan? Apa saya ni? 16. So yang ni 256 ni dia 30 berapa ni? Ni 3 1 16 bagi 8 2. 32. Yang ni 2. So 32 tolak 2 jadi 30. Tolak 8 ln 4. Tambah 8 ln 2. Okay. So 30 tambah 8 ln 2 tolak ln 4. Macam tu. So dia adalah 30 tambah 8 ln 2 per 4 kan. So we get 30 plus 8 ln 1 over 2. Jawapan dia apa? Soalan question number 6. Sama lah ni. Copy. Paste. So dia jadi 30 plus 8 ln 2 to the power of negative 1. So we have 30 minus 8 ln 2. Dalam final exam nanti guys, jangan risau. You tak payahlah modify beria-ria macam ni. You bagi jawapan dalam bentuk perpuluhan pun saya terima. Okay, dengan syarat perpuluhan yang betul lah. Okay, so you don't have to worry lah you nak modify macam mana pula. Kan modify kan salah pula. Tak apa, bagi je jawapan dan perpuluhan. Saya akan terima. Alright, so now kita tak masuk lagi topik 4.4 ni. Sekejap, saya nak satu contoh lagi soalan. Kita ambil volume lah pula. Volume guys, volume. Okay, jom kita buat soalan number 12 ni. Volume. Question 12. Okay. So formula volume samalah macam sebelum ni topik last week. Volume equals to double integration towards region R. We have fxy, okay, and then dA. So dA ni can be either dy dx or dx dy lah. It's up to you. Dua-dua boleh. Okay. So apa yang dekat tengah-tengah ni? Tengah-tengah ni function fxy ni, ini adalah you all punya function z tu. So dalam kes kita, z kita yang ni lah. X squared plus y squared. Okay, so jom kita lukis region dulu. Dia kata x axis, y axis dengan line x plus y equals to 1. So,
X exists, Y exists, line X plus Y equals to 1. Kalau kita guna intersect form kan, X plus Y equals to 1, yang ni X over 1 plus Y over 1 lah equals to 1 kan. So kat sini 1, kat sini 1 lah. So betul lah ni. X exists, Y exists dengan line X plus Y equals to 1. So this is the region. Okay, now tell me. You nak solve soalan ni, you nak guna dx dy or dy dx? dy dx. Boleh? dy dx. Jom kita selesaikan guna kaedah dy dx. So bila you decide dy dx tu, buatlah anak panah daripada bawah ke atas. So garisan bawah ke garisan atas. Alright. So volume bersamaan dengan fxy. Fxy kita adalah z. So x squared plus y squared. Dy dx tadi you all nak kan? Okay, so apa garisan bawah? Y equals to apa? Limit bawah dia? Kosong. Kosong. Okay, 0. Betul. Limit atas, Y equals to apa? Tengok tu. Saya pesan apa? Belah Satu dalam tolak mesti garisan. Yes, very good. So, you kena carilah equation dia. Sebab garisan atas yang ni, dia garisan dalam ni mesti wajib garisan, inner lines. So, garisan bawah dengan garisan atas. Ni bawah ke atas. Okay. So, Y samalah dengan 1 tolak X. Pandai. So, 1 tolak X. Okay, now limit X daripada? 0 ke 1. 0 ke 1. Ini titik senang lah. Point je lah. Ini daripada 0 ke 1. Tak ada apalah. Okay, so you boleh proceed ni. Alright. Saya nak ajar topik 4.4 pula. Double integrals in polar coordinates. Copy. Dia sebenarnya topik ni sama je lebih kurang dengan topik 4.1. Cumanya 4.1 tu single integrals. Area in polar coordinate yang kita belajar last week tu sebelum raya tu. Itu adalah kesinambungan daripada double integrals ni. Ni asal-asal formula dia sebenarnya. Double integral ni formula asal dia. Okay, so sama juga konsep dia guys. Bila melibatkan polar, you kena hafal lah. You kena ingat balik lah. Semua formula yang kita belajar tu. X equals to R cos theta. Y equals to R sin theta. Lepas tu R sama dengan square root of X squared plus Y squared. Lepas tu, tangent theta guna balik lah maksudnya. Tangent theta equals to Y over X. So guna balik semua benda lah ni. And then graf-graf tu pun guna balik lah. Graf cardioid, graf Rosas, circle. Semua tu akan guna balik Okay, so jom kita tengok. Before that. In general, gitu. In general. Ini region R. Sebelum ni kita ada fxy kan? dA. Okay, dA ni can be either dy dx or dx dy. Tapi bila you nak convert jadi polar, soalan biasanya disuruh convert. So kalau convert jadi polar, apa jadi guys? Double integration. Okay, function kat tengah-tengah tu dia dah tak ada x1 dengan y lah. Dia akan jadi r dengan theta. So r theta. Macam tu. So yang dekat belah luar ni, ini dA ni, dy dx ni, kalau ikutkan dia dua beradik kan, double integral. Sama ada dy dx ataupun dx dy. Tapi bila polar, dia jadi tiga beradik. Dia jadi r dr d theta. Ini wajib. Dia mesti tiga serangkai ni. R dr d theta. You kena ingat tu. Okay. So, limit untuk inner limit belongs to r lah.
So R1, R2, outer limit belongs to theta. So theta 1 until theta 2. Macam gitu. Okay, so jom kita tengok contoh exercise. 4.4. Alright. Kita tengok soalan ni. Sketch the region of integrations. Okay. Copy. Exercise 4.4. Dua. Saya nak copy 3 soalan ni. Sebab nak ajar you all region. Kalau integrate saya rasa you all dah expert dah. Integration pula. Kita dah belajar last week. Ni. Okay. Untuk soalan nombor 1 tu guys, dia kata R from 0 until 1. So, bila kita plot graph radius 1, R equals to 1 bermaksud kita punya circle tu radius 1 lah kan. So, macam gini. Macam tu. So, 1 sini, 1 sini. Ni negatif 1, ni negatif 1. Okey, lepas tu dia kata theta, kalau you tengok, theta daripada 0 ke pi per 2. Right. So, 0 ke pi per 2 tu, sini First theta equals quadrant. to 0. Yes, very good. First quadrant. Ni theta pi per 2. So, here, this is the region. Very good. Okay. Next question number 2. Region dia adalah, you ada dua R ni sekarang ni. Untuk soalan nombor 2 ni, satunya R equals to 1, satu lagi R equals to 2. Kan? Kita tengok ni. Ini 1, ini 2. Kalau tadi dia daripada 0, kalau 0 tak ada apalah. Kan saya dah ajar hari tu, last week, dia daripada 0 sampai ke garisan kan. 0 sampai ke garisan. Tapi sekarang ni dia daripada 1 until 2. So you ada 2 circles sekarang ni guys. You have 2 circles. Okay, satu circle, the first circle with radius 1, the other circle with radius 2. So, 1, 2. Lepas tu, kuadran ke berapa ni agak-agak? Berdasarkan limit ni. Which quadrant? Kedua. Quadrant Sampai kedua. 2. Yeah, Satu second dan 2. quadrant. Very good. Second quadrant. So, dia punya angle atas ni theta equals to pi over 2. Sini theta equals to pi. So kat mana nak lorek region tu? Dia macam donat, suku donat. Gitu. That's the region lah. Okay, last one. Nombor 3 ni. Nombor 3 ni kita ada R equals to 4 sin theta. Kat mana position graph R equals to 4 sin theta ni? Y. Yes, on Y axis. Very good. Pada paksi Y. Okay, so X dengan Y. So ini kita punya circle sekarang ni. Macam tu. Okay. Apa nilai kat sini guys? Titik ni. 4. Yes, 4. Okay, very good. Now dia kata limit kita daripada 0 sampai pi over 3. So pi over 3 is 60 degrees. So we will have a straight line. Okay, theta equals to 0 kat sini. Theta equals to, tak keluar pula. Theta equals to pi over 3. Somewhere here lah. So this is the line. Macam tu. Okay, so the region should be here. Like that. Okay, so understand how do we sketch the region for double integrals in polar coordinate? Dah faham? Ya, faham. Alright, good.
Selesaikan tu you selesaikan sendirilah, integration macam biasalah. Tapi nanti saya akan share my previous notes, previous semester punya revision class. Masa tu saya buat kelas berapa masa tu kita ada masa sebab tak explain pasal assignment, so nanti saya akan share lah. Masa tu banyak sikit, solution saya complete sikit yang tu. Okay, tak apa, kita look at question question number 11, 12 ni. Soalan quiz you all lebih kurang macam question number 11 sampai 14 ni. Okay, let's say kita tengok soalan number 11. Kita kena convert kepada pola. Okay, question 11. Oh guys, saya tak buat soalan reverse order of integration kan tadi? Sekejap, kita patah balik boleh? Sekejap saya insert page. Sorry, saya terlupa nak ajar you all reverse order of integration. Sekejap from here. So I would like to include add page. Patutlah saya kata apa benda saya like. Okay. Okay. Paste. Saya kena ajar tu reverse order tu sebab nanti masuk final exam. Cut. Paste. Okay. Sekejap, yang ni saya add page lagi. Add page. Add page. Okay. Sorry, saya terlupa tadi. Reverse order of integration. Reverse. Reverse order of integration. Take note sikit, final. Alright. Soalan reverse order tadi sebelum volume tu. Soalan ni. Question 15 hingga 18. Okay, dalam soalan 15 to 18 ni guys, you all tak payah kira sebab dia tak bagi function kat tengah-tengah ni, dia tak bagi. Tapi dalam final exam, bagi ada function. You kena selesaikan sampai dapat jawapan akhir. Alright, dalam final exam nanti, kalau soalan tu kata by reverse the order of integration, solve the following integral. Kalau you tak reverse order, you terus solve, you will get 0 marks. Sebab dia memang kena reverse order baru boleh solve. Okay. Alright, so jom kita buat satu-satu lah. Kita tengok soalan question ni straight line. Nombor 15 ni senang sangat. Kita buat soalan nombor 16. Question 16. Copy. Okay. So instead of dy dx, we want to change into dx dy. Okay. So first of all, of course you kena sketch graph. Daripada sini, we know we have two equations. Y equals to 0. And satu lagi, garisan adalah y equals to square root x kan? Lines dia. Okay, saya dah explain tadi, kalau y equals to 0, garisan kita apa?
Kalau y equals to X-axis. 0. Straight line. Yes, X-axis. very good. X-axis. Yes, very good. X-axis. Okay. Now guys, from here, kalau you tak biasa guna sketch graph y equals to square root of x, you square both sides. So bila square both sides, you akan dapat y kuasa 2 sama dengan x kan? So ini adalah graph x equals to y squared. Macam tu. So bila kita plot graph, x dengan y, x equals to y squared, of course lah dia berada pada paksi x. Dia positif kan? Dia macam gini lah. Okay. So next adalah, ini limit untuk y. Y from 0 until square root of x. So kita dah tahu dah movement kita daripada bawah ke atas. Macam tu. So dah tahu dah lah garisan bawah kita x-axis. Ni garisan bawah kita ke garisan atas. So this is the lower line, this is the upper line. Okay, now nilai 0 until 4. So titik koordinat x daripada 0 sampai 4. So like that lah. So here, this is the region. Okay, now guys, you kena tahu apa koordinat kat sini. You kena tahu ni, apa titik kat sini sebab kita nak reverse order sekarang ni. So how do we find the value right there? So kat situ x equals to 4. So when x equals to 4, kita ada y equals to square root of x, kan? So y bersamaan dengan square root 4 lah. Sama dengan 2. So kat sini nilai dia 2. Okay. Now guys, instead of having the integral in dy dx, kita nak change jadi dx dy. So double integral fxy dx dy. Okay, bila dx dy, movement kita daripada kiri ke kanan. So yang ni saya padam arrow ni. From left to right. So left, garisan kiri ke garisan kanan. Macam tu. Left to right. Okay. So garisan kiri, okay tengok tips dia guys. Bila kat sini x, maksudnya equation kita yang dekat limit sini x sama dengan apa, x sama dengan apa. Gitu. So garisan kiri, x sama dengan apa? Rasakan nak panah ni, kiri. Ni kiri ke kanan. Y square. Garisan kiri tu? Yes. So the equation is y squared. The right line should be? Equal 4. Yes, equals to 4. Alright. So limit of y from? 0 to 2. Yeah, 0 until 2. Okay, that's it. That's the answer. Ini dia tak bagi function sebab tak boleh nak solve. Kalau dalam final exam dia ada function. So you kena solve sampai habis Okay. Lagi satu, saya nak ambil yang exponential ni. Copy. Okay. Kita ada equation satu. Ni limit x pula. X daripada ln y sampai 0. So x equals to ln y. And x equals to 0. Okay. X equals to 0 bermaksud garisan apa? Y-axis. Meaning? Y-axis. Yes, y-axis. Okay, very good. Y-axis So, garisan kiri ke kanan. So, kiri kita ln y, kanan kita y-axis. Alright. Kalau you tak familiar x equals to ln y, it's okay. Tukar jadi function y. So, dia adalah apa ni? 1 over y. Ya ke? Y equals to exponent x kan? Yeah. Yes. Exponent x.
Sebab dia ln tu. So bila dia inverse function dia jadi exponent x lah. Okay, so kalau graph exponent saya rasa you all hafal lah. Okay, so we have this line of axis. Sekejap, singgit. Okay. Ini X, ini Y. Okay. Lepas tu kita ada ln Y, exponent X. Graph kita macam gini kot. Dia positif kan? Macam tu. Okay. And then kalau exponent 0 equals to 1. So kat sini 1 lah. Okay. So now kita nak plot coordinate pula. Coordinate Y equals to exponent negative 2. Ni Y equals to exponent negative 2 dengan 1. So kita ada Y equals to 1. Satu lagi Y equals to exponent negative 2. Exponent negative 2. Y equals to 1 dah ada dah. Ni Y equals to 1. Okay, negative 1 pula yang ni. Negative 2. So position Y equals to exponent negative 2 ni kat mana? Cuba you convert to decimal number. Berapa nilai dia? Tekan kalkulator, exponent kuasa negatif 2. Dapat apa? Kosong 0.1353. 0.1353. Alright, thank you so much. So dia berada di bawah 1 lah kan? Sebab dia 0 point. So dia berada dekat bawah ni. Okay, let's say dia dekat sini. Exponent negative 2. Okay. So, inilah garisan dia. Okay. So, kita nak lorek kat mana tu guys? Okay, dx dy adalah from left to right. Okay, left to right. Left to right. So, garisan kiri kita x equals to ln. So, this is the left line. Okay. And then garisan ni left line x equals to ln y. Garisan kanan right line is x equals to 0 which is y axis. So this is the right line. Gitu. So you dah tahulah from left to right. Dapatlah nilai ni. Ni region kita. Okay. Itu kita punya region berdasarkan dx dy. Settle, lukis. Now nak convert kepada dy dx. Okay. So now kita nak convert kepada dy dx. fxy dy dx macam tu. Okay, bila dy dx, movement kita adalah daripada bottom line ke upper line. Alright. Movement kita daripada bawah ke atas. Ingat, yang dalam ni mesti garisan. Okay, garisan, lines. Okay, so garisan bawah. Warna yellow. Okay, garisan bawah yang ni. So, limit bawah kita apa? Y equal to e power negative 2. Yes, very good. So, bawah kita adalah y. Y equals to e exponent negative 2. Okay, upper line kita? E power x. Yes, very good. Ini upper line kita. Garisan atas kita yang ni, yang lengkuk ni. Jangan jawab y equals to 1 pula. Dia mesti garisan So garisan yang lengkuk ni adalah, kita tahu dah tadi dia adalah x equals to ln y. So bila tukar jadi y sama dengan exponent x lah. Macam tu. So y equals to exponent x. Okay, now limit of x. You kena cari sekarang ni. You kena cari titik ni. Intersection point dekat sini. Ni. Sama dengan apa ni titik dia? So macam mana nak cari? Samakan dengan y. Samakan dengan y.
Okay, apabila kat sini kita dah tahu dah nilai kita adalah eksponen negatif 2 kan. So when y equals to exponent negative 2, okay, y equals to exponent exponent x pula. Exponent negative 2. Okay, x equals to ln y. Saya punya pen ni problem betul lah. So x equals to ln y. So x jadilah sama dengan ln exponent negative 2. So therefore x equals to negative 2. Okay, very good. So dapat kat sini negative 2. So what happened? Apa limit untuk x? 0. Lah, kenapa 0 pula? Titik kiri ke kanan. Titik koordinat Negative sekarang ni. 2 to 0. Yes, very good. Negative 2 until 0. Understand, guys? Yes. Understand, Okay. yes. Okay, very good. Nice. Dah, settle. Okay, jom kita patah balik pada kita punya ni double integrals in polar coordinate ni. Apa lagi saya nak ajar? Ni. Question number 11 tadi ni kan. Okay, soalan ni bila disuruh convert, what you should do guys? Y samalah dengan punca kuasa 9 tolak X kuasa 2. Macam tu. So bila you square both sides, you will get y squared equals to 9 minus x squared like this. Okay, so we do the rearrangement of the variables. Then we will have x squared plus y squared equals to 9. So ini apa benda ni? Ni R kuasa 2 sama dengan 9. So R sama dengan 3 lah kan? So ini adalah membentuk satu circle dengan jejari 3. Okay, so kita pun lukislah. La ilaha illallah. So circle dengan jejari 3. Macam gini. Okay. Alright, tapi sekarang ni dia kata y daripada 0. Ni, y daripada 0 sampai square root of. So dia hanya ada sebelah atas sahajalah guys. So yang bawah ni you dah boleh padam dah. Tak ada. And then ini x, ini y And then dia kata okay, x daripada negative 3 until 3. So betul lah negative 3 until 3. So betul lah that's the region. So ini region kita. Okay, now nak convert ni kepada polar. Sebab soalan ni suruh convert to polar. Okay, yang tengah-tengah ni yang saya highlight warna pink ni, ini apa dalam polar? X squared plus y squared equals to? Yes, very good. R squared. Okay, very good. R squared. So settle dah yang function tengah-tengah. Lepas tu, ini yang dua beradik ni jadi apa? Dalam polar. R d theta. Yes, R d theta. Dia jadi 3 beradik. Ini you memang kena ingat ni. So dia darab R d theta. Okay. So now radius. Limit of radius. Ingat saya ajar dulu, saya ajar last week. Kita ambil daripada origin. So origin sampailah ke garisan tu. So kita punya radius adalah daripada 0 sampai 3. Okay. And then now the angle, theta, from where to where? 0 to pi. Yeah, 0 0 to pi. Okay, well done. So ini you boleh proceed lah 0 to 3 dia jadi R kuasa 3 lah. dr d theta. Proceed lah, dapat dah jawapan macam tu. Okay. Sekejap saya nak teruskan lagi. Soalan next question. Okay, kalau soalan nombor 12 ni. Copy.
Kat mana semicircle ni, brother? Okay, you have to be careful. Ini X kan? X sama dengan negatif. Punca kuasa 1 tolak Y kuasa 2. So kalau you lukis graf kita tu, dia duduk belah mana? Bawah. X dengan Y. You ke bawah. Cuba tengok, ini kan X. Sebelah kiri, yes. Sebab dia paksi X. So dia sebelah kiri. Here. Okay, and then you tengok nilai Y betul tak dia sampai bawah? Betul lah, sebab dia daripada negatif 1 sampai 1. Kalau dia daripada kosong, misal kata kat sini dia letak daripada kosong, dia tak ada bahagian bawah ni. Tapi dalam kes ni dia daripada negatif 1. So bila negatif 1, betul lah dia cover sampai habis lah, sampai bawah. Negatif 1 until 1. Okay, so this is the region. Okay, now jom kita convert kepada polar. Tengah-tengah ni jadi apa? Jadi apa guys? R. R, okay, very good, R. Lepas tu darab dengan? RD theta. Yes, RD theta. Ini wajib letak. Okay, lepas tu, okay, limit untuk radius kita apa? Ingat, dia start daripada origin, daripada kosong. So daripada 1. kosong sampai 1 lah. Dia mesti start dia mesti daripada origin. So 1 macam tu. Ni macam tu. Macam ni. Macam tu. Okay, lepas tu angle from atas ni apa? Theta sama dengan pi per 2. Bawah ni? 3/2. 3 pi over 2. Okay, very good. Well done. So limit kita jadi pi per 2 sampailah 3 pi per 2. Gitu. Okay. Alright, satu lagi soalan. Okay, ni nice. Question number 13. You all ada apa ni? Y sama dengan punca kuasa 3x minus x kuasa 2. Okay. Sama juga teknik macam tadi guys. You have to square both sides. So you will have y squared samakan dengan 3x minus x kuasa 2 ni. Kan hilanglah punca kuasa tu. So bawa sebelah kiri dia jadi x kuasa 2 tambah y kuasa 2 sama dengan 3x. You kena convert pada polar. X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 is R squared. Macam tu. 3X should be 3R cos theta. Gitu. So tak settle lagi ni. Bawa ke sebelah kanan. 1R kuasa 2 tu. Jadi R sama dengan 3 cos theta. Okay, now dah boleh lukis dah. Dia graf apa ni? R equals to 3 cos theta. Graf apa tu? Bentuk apa? Circle. Circle dekat mana? Axis. X-axis. X-axis. Okay, well done. Dekat x-axis. So we have X, we have Y. So this is the circle. Macam tu. Okay. So kat sini 3. Alright. Lepas tu nak lorek. Okay, 0 sampai 3. Paksi X 0 sampai 3. Betul lah 0 sampai 3. So now guys, my question is, region kita the whole circle ke ataupun semicircle? Semicircle, betul, pandai sebab ada square root sign ni kan. So y greater than 0. So this is the region. Okay, so theta daripada kosong sampai theta equals to pi over 2 only lah. Okay, so kita pun convert lah dengan gembiranya. Integration.
Ada apa function kat tengah ni? Ada function ke? Tak adalah kan? Dy dx je ada. So dia jadi apa? Kat tengah-tengah jadi R sajalah. R dr d theta. Macam tu. Okay, so limit of R? 0 hingga 3. Ingat tak saya pesan apa tadi? Dia mestilah daripada origin, betul dah kosong tu. Dia okey, ni betul dah 3. Tapi daripada origin ke sini 3 ke? Tak kan? Daripada origin ke sini sampai 3 ke? Tak kan? Sini pun tak sampai 3. So kita punya limit adalah region kita garisan ni. Okay. So this line is belongs to R equals to 3 cos theta. Okay. So limit kita daripada kosong sampai 3 cos theta. Understand? Yes. Okay, good. So theta kita daripada ni R equals to 0, R equals to cos theta. So theta daripada kosong sampailah ke pi per 2. Okay. Understand guys for this question? Yes. Yes. Okay, good. Well done. Okay, kita buat satu soalan volume guys. So soalan volume kita buat soalan question number 15 ni lah. Copy. Okay. So volume sama juga. Volume V samalah dengan double integration towards region R F R theta R dr d theta. Okay, and the function here should be from Z lah. So untuk soalan number 15 tadi ni, okay. Volume of the solid bounded by the paraboloid and the plane Z equals to 0. Alright. So, bila paraboloid Z equals to 8 tolak X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 ni, dia 3D tau sebenarnya. Okay. Dalam multiple integration, bila 3D, dia akan jadi region G. Okay. 2D adalah region R. Okay, let's say kita sketch region G dulu, paraboloid tu. So, kalau you okay, dia macam ni X, Y, Z. So, graf 8 tolak 2X tolak 2X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 ni, paraboloid dia mangkuk tom yam terbalik macam gini kan? Okay. So, bila mangkuk tom yam terbalik macam tu, alright. Pada paksi X dengan Y, you akan dapat bentuk region R yang ni. This is your region R pada tapak. Maksudnya pada paksi X dengan Y. The whole parabola is region G, tapi yang saya shade region tu adalah region R. And then now the value here should be 8. Should be 8. Okay. Macam mana kita nak tahu nilai radius circle yang dekat sini ni? Adalah, okay, Z equals to 8 minus 2X squared plus Y squared. Okay, so now pada paksi XY plane, okay, on XY plane, maksudnya pada tapak, Z equals to 0 tau guys. Okay, so when Z equals to 0, 0 equals to 8 tolak 2X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 macam ni. So dia akan jadi, you pindahkan sebelah sana, sama dengan 8. So this is 2R squared equals to 8.
So R square equals to 4, therefore R equals to 2 lah. Okay, so nilai dia sama dengan 2 ni. 2. So kalau kita sketch balik region kita dalam 2D, dia jadi bulatan lah dengan jejari 2. Macam tu. Okay. Saya buat ni supaya you faham kenapa tiba-tiba dapat region R ni. Dia asal dia daripada 3D. Kita pandang daripada atas, kita dapat bentuk bulat. Like that. Understand guys? Graph sketching ni untuk region ni. Boleh faham tak? Boleh. Boleh kan? Okay, so now volume, ni formula volume. So kita calculate lah volume kita ni. Volume equals to double integration. Okay, yang tengah-tengah ni Z tau. So Z kita adalah yang ni. So Z tukar pada polar lah. Sebab kita nak guna polar kan. Tolak 2 R kuasa 2. So 8 tolak 2 R kuasa 2. Macam tu. And then R di theta macam biasa. R di theta. Okay, so berdasarkan region R ni, kita kena tengok region ni lah. So radius kita, limit radius kita R daripada 0 sampai 2 lah kan. So 0 until 2. And then the angle from 0 until 2 pi. So 0 until 2 pi. That's it. So you just integrate macam biasa lah sampai dapat jawapan. Understand guys? Boleh. Boleh? Yes. Alright. Okay guys, so I think that's all for today. I will share with you later